Alright. Masih lagi bersama kami dalam Meletup. Terus-terus menghantarkan tweet-tweet anda untuk membawa pulang deodorant wipes pertama di Malaysia, Clean Charlotte. Yes. Yeah. Okay. Okay. Macam tadi kita tengok, itu dia masa apa? Tayangan perdana untuk filem Pekak. Kita ada Zairil Azim, Sharifah Amani dan pelakon politibo yang jahat tu. Baik dah. Sebelum kita tanya soalan-soalan yang susah, masa tayangan perdana tu macam mana respon daripada reporters and also celeb friends? Alhamdulillah, okey. Tapi because dia tayangan perdana kan, so dia most of the time semua orang baik-baik je. Betul, semua cakap benda antara yang benda yang kan? Kebanyakan yang most of the time cakap benda yang sama, apa dia? Azman Picasso. Watak Amirul. Semua orang memang suka gila watak ni. Oi, kau angkat diri sendiri. Sebab apa? Sebab apa tu dia kena datang tengok sekali dengan mak ayah. Alah. Baru dia tahu sebab apa. Itu dia. Dia melibatkan mak ayah. Sikit. Bagus promotion kau ni. Sekali kena bawa mak ayah sekali. Kena beli tiket lebih lah. Dia tentang hubungan anak dengan mak ayah ke macam mana? Saya. My story. Okay. My story, saya ada hubungan dengan bapa saya yang dimainkan oleh Zaidi Omar. So dia kehidupan budak-budak flat lah. Remaja. Remaja. Macam Uda dalam dia ni dalam karakter ke apa, memang pekak betul ke? Betulnya dia buat tak kecil betul ni. Dah kembali dah. Kalau tak dengar, main duduk tengah-tengah. Aku baca kan sekejap lagi. Tadi saya sempat tanya, memang tak ada dialog langsung ke dalam filem ni? Dan Zahir cakap 5% je dialog. 5% je? Tapi saya rasa macam bila sebulan kita syuting tak ada dialog, bila soundman datang bagi mic tu macam pelik kan? Mic macam mana aku nak buat ni kan? Jadi macam ralat pula. Tapi apa bezanya bila you buat research dan juga you mendalami skrip ni berbanding dengan skrip-skrip yang before this? Apa perbezaan besar yang you nampak? First kali bila saya tengok cerita ni memang saya tak ada dialog langsung. Okay. Dan saya kena salah satu cara yang saya kena buat ialah body language dengan expression muka lah. Yang saya kena buat. Saya memang tak pakai saya language langsung dalam cerita ni. Memang sebab watak Uda ni dia in denial. Dia tak menerima dia sebagai seorang yang pekak. Dia nak hidup macam orang biasa. Jadi dia guna, dia tak mengaku diri dia pekak langsung. Even dia guna sign language pun yang general, yang semua orang tahu macam ini duit. Kalau saya guna macam dengan dia tak faham. Jadi saya guna benda yang semua orang faham. Saya dengar dekat set director kau main marah dengan dia, cakap action dia buat tak reti je. Itulah. Action. Deep sangat. Tak, because masa shooting dia pakai yang earphone tu kan. Dia pakai earphone. So because memang kita deria tu memang ada. So macam mana kita nak buat watak tu bila kita dah ada kan. So dia nak matikan the hearing. So dia, what's the sound yang dia letak? So, dia letak macam sebab aku boleh dengar. Yelah, yelah, nanti macam, takut terrespon. Memang banyak kali jadi masa tengah take pun bila macam udah dia pandang. Tak pekak. Macam kalau you pakai that thing, earplug. Bila sebelum shoot lah, nak biasakan bila cakap dengan orang je terus pandang mulut dia. Memang kalau dengan lelaki, orang lelaki macam apa lagi pandang mulut. Lagi capak kan dia punya preparation sebenarnya. Tak, dan itu bukan pasal apa, bau. Okey. Dan nak tanya sendiri kan, Sharifah Amani, bagi mereka kalau dapat peluang menonton filem ni kan, apa sebenarnya pengajaran terbesar yang orang dapat daripada cerita Pekak ni? Pengajaran yang besar, tak tahulah, kita sebagai maker kan kita buat je. I mean, tugas kita adalah untuk hold up a mirror to society, tengok if you like it or not. And then bagi kita buat je. Kita tanya soalan pada masyarakat and then hopefully korang dapat answer itulah. Nak ajar-ajar ni kita tak pandai. Tak pandai lah, ajar-ajar belajar sendirilah. Bukan marah. Thank you. Ni episode ke-200 tau kali ni. Congratulations. Tanya. Risau juga, takut yang terakhir pula nanti. Okey, cakap pasal jelitawan ni, kita nak ucapkan tahniah jugalah kepada jelitawan kita yang bernama Nur Nilofa ni. Sebab apa, baru-baru ni dia telah mendapat anugerah tokoh wanita. Congratulations. Bagi kategori perniagaan yang disampaikan oleh Raja Permaisuri Agong Tengku Hajah Haminah. Tahniah Lofa. Long way juga, banyak lagi nak belajar. Jadi dengan cerita malam ni semua dapat tudung free lah. Boleh je. Special episode kau 200. Okay, point back to
Amirul. Amirul. Awak katanya kerja awak lebih banyak daripada biasa lah. Sebab segala dialog yang Zahiril cuba sampaikan, awak yang jadi penyampai. Sebab saya banyak deal dengan dia. Dari segi kami punya urus niaga kami memang berjalan lancar lah. Walaupun dia pekak, tapi urus niaga tu masih berjalan. Jadi itulah di mana saya lepas tu saya ingat saya nak jadi bos dia lah dalam pada lepas pada filem ni. Untuk watak saya dalam ni. Eh, kat kampung aku dia seorang lah macam kau. Betul, anak ketua kampung. Alhamdulillah. Dia cakap macam confident je, tapi memang kelaut lah. Okay, karakter kau bagus, aku suka. Okay. Sama-sama. Apa tadi? Tak apa, karakter korang nak tahu kena tengok. Mungkin korang boleh fokus more on promoting the film. Bila ke bila ditayangkan dan macam mana nak tahu lebih dengan lebih lanjut tentang filem ni. Ke atau korang ada juga belanja fan-fan korang pergi tengok ramai-ramai ke, ada buat ke benda-benda gitu? Kita ada. Esok. Bukan kita tak belanja, kita ada sneak preview. Kita akan bersama-sama dengan mereka di TGV One Utama pada jam 10.45 malam. So, siapa yang tengok sekarang ni, kalau nak join boleh pergilah besok. Kita boleh tukar ID WeChat nanti kat sana semua. Okey, dari bila ke bila tayangan filem ini? Dari 1 September. Mula 1 September seluruh. For 2 weeks lah. Yes, insyaAllah. Okey, dah. Okay, Mirul, kita nak dengar Mirul ni. Mirul, bagi satu ayat yang yang bila diorang dengar, diorang akan datang tengok pekak Mirul. Come on, Mirul. Okey. Sana. Filem ni harus ditonton oleh ibu bapa dan mana remaja yang betul-betul gentle kat luar sana. Yang betul rasa dia orang nak suara dia didengar oleh mak bapak dia, bawa sekali dia orang datang tengok filem ni. Itu dia. Itu kita mau. Itu dia. JKK Kampung Kelara. Okey. Alright. Sedikit daripada korang berdua. Okey, silakan. Silakanlah datang. Kalau sudi, silakanlah datang tengok filem pekak nanti pada 1st of September nanti. Jangan lupa lah datang tengok pekak yang akan ditayangkan pada 1 September ini. Tapi saya hari ini, saya memang datang bawa hadiah. Saya ada 5 helai t-shirt yang saya pakai ni. Okey. Dan macam mana kita nak tanya soalan ke? Tak pun, jagilah. Saya jumpa. Tak, bagi je. Boleh. Campak je. Nak orang ke dekat penonton kat rumah? Tak, dekat penonton kat sini. Dekat sini. Ada 5 helai je. Eksklusif. Okey, soalan pertamanya datang daripada Nabil. Tak pun macam ni, korang paling daripada belakang je macam tu. Boleh. Bagi je. Boleh. Okey, thank you so much guys. Thanks a lot.